Okay, so kalau awak tengok yang C ni, soalan cakap, so the question stated to evaluate the following log without using table or calculator. So kalau terus guna calculator, dia boleh je nak dapat jawapan, tapi soalan dah terang-terang cakap kat situ, jangan guna calculator. Tak boleh, without using calculator. Okay, so kita tengok soalan C ni. Dekat C ni, dia punya base ni memainkan peranan sebenarnya. It's a bit tricky, this question. Okay, so what can you do for the base is, so dia adalah log 3 set 2 18 kan. Okay, so apa yang awak boleh buat dekat base ni, awak jadikan dia satu set. So saya nak masukkan 3 ni, macam mana saya nak jadikan 3 ni dia ada set juga. Okay, so kita squarekan dia. Alright, so bila kita squarekan 3, letak set dekat luar, dia akan jadi 3 balik lah. Okay, so awak ada 3 square, saya letak set kat sini. And then 2 kat situ, 18. Macam tu. Okay, so saya permudahkan dulu dia punya base. So you will have log set 9, set 2, 18. Okay, so kalau awak tengok kat sini, base dia ni, you can combine them together. Okay, this one, kalau awak ada 2 set, so let's say you have set A times with set B. Okay, so dalam dia akan jadi darab. So you have A times B. Okay, so sekarang awak akan ada log set 18 as your base. Ni 18. Okay, so apa awak boleh buat sekarang adalah awak tukar dia punya base. Okay, so you change the base. Change base. Okay, so saya nak tukarkan dia kepada base 18. Oops. So I want to change it to base 18. So you write the base 18 over here, and then this one 18 ni dia akan berada di atas. Okay, and then overkan dengan log new base, and then set 18 akan berada di bawah. So di kat bawah, this one dekat sama kat mana dia? Sorry. So this one bawah sini, and then this one dekat atas. Macam tu. Okay. So awak akan ada sini set 18. Dekat sini sepatutnya. Okay. Macam tu. Okay. So cuba permudahkan daripada sini. Apa yang awak boleh buat? Okay. So saya bagi idea awak kat sampai situ saja. Okay. Try buat sendiri. Okay. And then for 18E, this one, the question. Okay. So ini sama juga macam ada satu soalan kita buat tadi. Okay, so kalau awak ada set 27. So you have set 27 here. Ni kan set 27. So awak cuba pecahkan dia menjadi hasil darab nombor yang ada perfect square. So kalau tengok 27 dia adalah hasil darab antara 9 times 3. Okay, so jangan lupa kalau. Okay, and then 8 pun sama. So dia adalah hasil darab antara 4 times 2. Okay, the same goes to set 125. It's 25 times 3. Okay, so saya bagi idea sampai situ saja. Okay, dan awak akan try sendiri. Boleh ke semua saya tinggalkan 2 soalan ini untuk awak buat sendiri? Is everyone fine with this? Miss, Boleh. Miss boleh saya tanya? Saya nak panggil seorang nama. Miss saya mau tanya. Muhammad Hakimi bin Ali. H18. Ada tak? Miss, Hakimi bin Ali. Muhammad di depan. Ya, Anak ada Pakcik Miss. Ali, are you here? Yes. Ada orang tanya soalan. Anak Pakcik Ali tak ada. Okay, kita cari anak orang lain pula. Joy Carla binti Johnny.
type dalam ni. Boleh tak siapa-siapa tolong respon, bercakap. Saya tak boleh nak goes back and forth to kita punya Google Meet untuk tengok dekat chat tu. Miss. Just Kami open your microphone. Okay. Miau. And see. Miss. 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 Siapa tadi? Joy Carla? Tak ada? Tak ada juga. Miss. Miss. Hello. Hello. Miss. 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 Tak dapat dengar ke? Astaga. Saya lupa nak kuatkan suara iPad saya. Patutlah daripada tadi saya cakap seorang-seorang. Okay dah. Dah Miss kami dengar. Okay. So saya yang tak dengar awak. Sorry. Ya, Miss. Seorang gila saya cakap seorang-seorang kan? Okay. Sorry. Saya lupa sebenarnya nak kuatkan suara tadi. Okay. Alright. So kiranya okay je untuk saya sambung 2.1. Yang dua ni awak try sendiri. Okay. Okay, finally can hear your voice. Alright. Okay, so let's move to 2.1. Kita ada lagi half an hour, more or less. Okay, let's try to move as fast as we can. Okay, so chapter 2.1, dia bersambungan dengan chapter 1.3. Okay, so different is just in chapter 2.1 you need to solve. Okay, so solving means you need to find the values, the unknown. Okay, so kalau ada X, awak carilah nilai X tu apa. Kalau dia ada M kat situ, so you need to find what are the values of M. Okay, so that is what solving means. Okay, so chapter 2.1 dia ada 4 soalan, 1, 2, 3, 4. So sekejap saya tengok mana soalan yang paling ramai. So at least indices 1. Indices 1 set. Kita try untuk tak buat set. Okay, tak apa, kita tengok dulu. And then log 1. Indices 1, set 1, log 1. Okay, jom. So soalan nombor 1. Okay, so for this question, number 1G. Okay, so sekarang awak punya base adalah base E. Okay, so dia sama juga macam log dan juga indices kan. So your base, it can be anything, any number. Okay, kecuali kosong lah. Okay, tapi kalau untuk indices, dia boleh jadi any number, negatif pun boleh juga jadi dia punya base. Okay, kecuali kosong. Alright, so dan E pun boleh juga menjadi dia punya base. Okay, so sama saja. E ni adalah satu nombor. So kalau awak tekan calculator, awak akan dapat nilai E is 2.718. Okay, so E has a value. Okay, dia bukan unknown. Alright, so untuk soalan G, okay, so kita try. E to the power of X minus 12. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, dia punya base dah sama tau. Okay, so this one base E. This one pun base E. So basically we have the same base already. Tapi base kita yang E yang kedua ni, our second E, dia adalah negatif. Okay, so cuba kita try positifkan dia. Okay, so maksudnya kalau contohlah kita ada A to the power of negative 1, so dia akan jadi sama dengan 1 over A. Okay, so if you have A to the power of negative 2, let's say. Oops, ni. So negative 2, awak akan ada 1 over A square. Macam ni. Okay, so sekarang ni saya nak bawa dia pergi ke bawah. Saya nak positifkan dia punya power. So you will have 12 over E to the power of X minus 1 equal to 0. Okay, so kalau awak tengok sekarang, kita ada indices yang berada di bawah. Okay, tapi kita tak nak dia duduk kat bawah tu. So what can we do is, we can actually multiply the overall equation with
e to the power of x. Sebab kita nak matikan, nak hilangkan yang di bawah itu. Okay, so that's why kita darabkan dengan e to the power of x. Okay, so bila darabkan, yang the first term will become e to the power of 2x. Okay, sebab x plus with x is 2x. And then the second term is just negative 12. Then the third term is e to the power of x equal to 0. Okay, macam ni. Okay, so so base dah sama, semua dah positive power. Alright, so sekarang apa awak boleh buat adalah awak cuba hasilkan satu quadratic equation. Okay, so untuk mudah, this one over here, kita pecahkan dia dulu. So you will have e to the power of x. Okay, kita nak dapatkan e to the power of x sahaja. Okay, so 2 dekat luar and then minus 12 minus e to the power of x equal to 0. Okay, so sekarang kita guna let. So we let m, let's say, equal to e to the power of x. Okay, so you will have m square minus 12 minus m equal to 0. Okay, rearrange it back. So you have m square minus m minus 12 equal to 0. Okay, so bila tekan calculator, what will be your roots? Apa nilai root awak? X awak? 4. 4 and? Is it Negative 2. negative 3. So negative 4, this one is positive 3. Okay. Alright, and then you will have m equal to 4 or m is equal to negative 3. Okay, but remember, kita bukan nak cari nilai m, kita nak cari nilai x. So tadi nilai m tu awak dah substitutekan dia, awak dah letkan dia equal to e to the power of x. So just ganti balik sahaja. So now you have e to the power of x equal to 4. Okay, sama juga untuk right side. So you have e to the power of x equal to negative 3. Okay, so for this one, untuk mematikan ln, untuk menghilangkan e, so awak boleh letak ln dekat kedua-dua belah. So you put ln over here and then ln over here. Okay, sebab kenapa kita nak buat macam ni? Sebabnya adalah, okay, so dia bukan kat situ, dia selari, sebaris. Okay, sebab, so let's say lah, if you have log base 4 and then awak ada 4 kat sini, so dia akan hilang menjadi 1. Okay, so the idea sekarang adalah kita nak hilangkan base tu sebab kita nak bawa turun x tu ke depan. Okay, so untuk menghilangkan e, kita letak log base e lah. Okay, so kita ada e, so nak hilangkan dia kita letak log base e. So dia akan jadi 1. Okay, so dia sama juga dengan ln. So dia akan jadi 1. Okay, so that's why kita letak ln. Okay, boleh kan? Alright, so awak akan dapat x equal to ln 4. So this one dah cancel out and then this one dah bawa pergi depan. So you will have x equal to ln 4. Okay, and then for yang belah kanan pula, so awak letak ln juga. So you have ln ex. This one, sekejap saya pindahkan ke kanan sikit. You have ln negative 3. Okay, so boleh tak kalau log function dia negatif? Kalau log negatif 3, dapat tak? Tak boleh kan? Yeah. Okay, so dia jadi math error, right? Okay, so you don't, awak jangan tulis math error, you don't write math error in your working. So you just write as undefined. Undefined. Okay, so dia tak dapat apa-apa, dia tak ada nilai, dia tak boleh, log memang tak boleh negatif. Okay, negatif and 0. So 0 and below cannot. Okay, but kecuali kosong ke atas boleh. Okay, so maksudnya kat sini undefined x no solution lah. Dia tak ada solution untuk yang kedua ni. So no solution, meaning that your answer is just x equal to ln 4. That's all. Okay, boleh ke?
Boleh, Miss. Boleh. Okay. Boleh, Miss. So, sekejap saya nak terangkan satu konsep. Okay. So, tadi kan awak ada, so you have, contohlah, 2 to the power of x equal to b. Okay. Kita nak. Kita letak e lah balik. Di sini ada e. Okay, so sekarang dia macam saya nak terangkan konsep macam mana dia boleh jadi x sahaja dekat bawah. Okay, so ada dua cara. Ada dua cara untuk awak tukarkan dia kepada bentuk log. Okay, we want to change it to log form. Okay, so ini index form Index form. Okay, so ada dua cara. So cara yang pertama is awak letak log di kedua-dua belah. Okay, you put log on both sides. Okay, so cara yang kedua adalah awak, ada satu cara dalam video tu, kalau awak perasan, kalau awak ingat balik, dalam video dia ada tunjuk cara macam mana nak tukar terus. Yang ni saya tak mahir sangat. Dia macam bawa ke bawah, is it? Ni bawa ke bawah, yang ni pindah ke sana, macam mana tak, saya tak faham sangat. Ingat tak caranya tu? Ingat, Miss. Ingat? Okay, saya tak ingat. Alright. So cara yang kedua, cara yang saya tak ingat tu, cara dalam video. Okay, so dia ada lagi satu cara yang ketiga. Kita panggil dia sebagai teknik kacang. Okay, so macam soalan tadi, kita letak lon kan. So awak letak lon, kat sini pun awak letak lon. Sebab awak nak hilangkan dia punya E tu. Okay, lagi satu cara apa yang awak boleh buat. Okay, contohlah E to the power of x equal to b. So kita akan menggunakan teknik kacang. Okay, make sure awak punya indices tu berada di sebelah kiri and awak punya number berada kat sebelah kanan. Okay, so kita akan buat macam ni. Sekejap, tak nampak kot pen dia. So awak buat macam ni, buat macam ni. Okay, so dia jadi bentuk kacang kat situ. Okay, so apa yang tinggal adalah x, awak tulis balik x, so dia akan jadi equal to log base E B. Macam ni. Sama tak dengan apa yang saya buat kat atas tadi? Sama kan? Okay, so saya prefer guna teknik yang ini sebab saya lagi mudah and lagi senang untuk saya ingat. Okay, so kita panggil dia sebagai teknik kacang. Okay, so kalau contoh lain lah. Contohnya awak ada e to the power of 2x equal to c. Tak nak, saya nak letak c kat sini. Okay, so untuk awak gunakan teknik kacang ni, awak kena jadikan indeks awak kat depan, number awak kat belakang. So, maksudnya dia akan jadi, so saya tulis balik, dia adalah e to the power of 2x equal to c. Macam ni. Okay, so guna teknik kacang, buat bentuk kacang macam ni. Okay, so awak akan ada 2x equal to log base E c. Macam ni. Boleh kah? Boleh, Miss. Okay, so dia sama juga kalau daripada log, awak nak tukar dia kepada index. Okay, so let's say you have log. Okay, you have log base E equal to x. Okay, so kalau daripada log nak tukar kepada index, log mesti berada di belah kanan. Baru awak boleh guna kacang. Okay, so kita kacangkan dia macam ni. Okay, so yang tinggal adalah B. Base akan tetap menjadi base, tak power ke atas. Okay, so sama je dengan yang atas tadi tu. Okay, alright, so itu saja life hack untuk hari ini, teknik kacang. Okay, so awak boleh guna mana-mana cara lah. So you can use either the first one, put log on both sides, or you can also use the one that your lecturer Safidri explained in the video, ataupun gunakan teknik kacang. So Safidri is someone.
Okay, sorry. Alright. So itu sahaja untuk yang ini. Okay, so kita move on to the next question. Sebab kita ni 9:37. Okay, so untuk soalan ini, okay, so soalan ni kan, it's a bit tricky tau. One of your friend asked me about this question. Okay, so cara yang kawan awak buat tu, dah betul dah semuanya. Tapi dia dapat satu jawapan je. When in fact, the answer ada dua. Sepatutnya jawapannya ada dua. Okay, so saya explain ke awak macam mana, kenapa dia jadi macam tu. Okay, so untuk soalan ni, so you have for x to the power of negative 2/3 equal to 1/9. Okay, so sekarang kita nak cari nilai x. Soalan suruh kita cari x tu apa? Okay, so idea saya yang pertama is saya nak pindahkan dulu 4 ni ke sebelah kanan. Okay, saya nak bagi dia kawan dengan nombor juga. Saya tak nak bagi dia duduk dengan unknown. Okay, so dia akan jadi x to the power of negative 2/3 equal to 1/36. Sebab 4 times with 9. So you have 1/36. Okay, so sekarang x negative 2/3 equal to 36. Okay, so saya nak bagi dia duduk dekat atas. So I want it to be on the same level with our x. So dia akan jadi 36 to the power of negative 1. Macam tu. Okay, and then saya tak nak dia jadi power negative. Okay, so saya akan darabkan everything. So kuasakan everything dengan negative 1. Okay, so dia akan jadi x to the power of 2/3 equal to 36. Okay, catat kat situ. Alright, so awak kena ingat satu konsep ni. Kalau awak ada satu nombor, contohlah awak ada 2 square, awak akan dapat 4. And then kalau awak ada negative 2 square, you will also get 4. Okay, so let's say awak ada 2 kuasa 4. Awak dapat berapa? 2 kuasa 4 is 16. And if you have negative 2 to the power of 4, we also have 16. Okay, so saya nak cakap kat sini is, kalau awak ada kuasa yang genap, dia punya root tu, nilai dia tu sepatutnya ada 2 nilai. Ni kat sini, sekarang kan awak ada kuasa 2 kan, so 2 adalah nombor yang genap. So bila ada nombor genap, awak punya nilai tu, jawapan awak tu sepatutnya dia mesti ada 2. Dia mesti ada plus and also minus. Okay, so kalau tengok dekat sini, so you have x square. Saya nak tinggalkan x square tu dia sahaja. Saya tak nak ada 3. So maksudnya this one saya nak buang. Okay, so macam mana saya nak hilangkan dia adalah, so I will multiply both sides dengan kuasa kuasa 3. Macam ni. Okay, boleh kah? So bila saya darab masuk, yang ini akan jadi x kuasa 2/3, kuasa 3. This one akan jadi 36 to the power of 3. Okay, so yang the right hand side ni akan cancel out lah. So you will have just x square equal to 36 to the power of 3. 36 power of 3 dapat berapa? Macam besar je nombor dia. 4, 6, 6, 5, 6. 4, 6, 6, 5, 6. Okay, and then bila awak jadikan dia x sahaja, you will have plus minus 2, 1, 6. Boleh kah? Boleh, Miss. Boleh. Sebab awak ada square kat sini. Okay, so bila ada square, dia punya jawapan mestilah one positive and another one is negative. Okay, it doesn't matter if it is square, dia tak semestinya square sahaja. Okay, it's not only square. Kalau dia nombor genap 4, 6, 8, 10, dia mesti akan ada 2 juga nilai. Okay.
Alright, so settle nombor 1H. Okay, so kita pergi nombor 2. Okay, nombor 2 ni. Kita masuk sikit, awak selesaikan yang seterusnya. Okay, kita try. Alright, so untuk nombor 2, so nombor 1 tadi dia adalah berkaitan indices. Solve equation involving indices. Okay, so untuk nombor 2 ni dia berkaitan set. Okay, so untuk set dia ada 3 case. So ni case yang pertama. Kalau awak ada satu set, this one the first case if you have one set. So the second case if you have two set, and the third case if you have three sets. Okay, dia sebenarnya konsep yang sama saja. Okay. So apa yang awak perlu buat adalah the basic idea adalah for you to get rid of the set. Untuk awak menghilangkan set tu. So tak kira lah berapa banyak kali awak squarekan awak punya equation, boleh je asalkan set tu hilang. Tapi kena tahu teknik jugalah. So macam kalau awak square banyak kali sampai sudah awak sendiri pun penat kan. Okay, so cara dia adalah, so saya ambil yang paling susah. Saya ambil yang C lah. Okay, so saya try yang C. Okay, yang C ni kalau awak tengok dia ada 3 set. So 3 set, kita nak hilangkan semua set yang ada. Okay, so make sure pada satu side, make sure on one side there's only one set. Okay, so kalau awak tengok soalan yang ketiga ni, soalan yang 3 ni, okay, satu set tu mesti ada dekat sebelah. So yang ini dah memang ada dekat sebelah kanan. So dah memang ada satu set saja dekat sebelah kanan. Okay, so kita boleh terus squarekan both sides. Okay, so saya padam balik this one. Okay, we square both sides. This one square, this one kita square. Okay, so bila square kan, yang belah kanan, belah kiri saya salah balik. So we have x plus 1 plus 12 minus x. Okay, multiplikan dengan diri dia sendiri. Saya copy sikit. Copy. Paste. Okay. And then equal to, kita punya right hand side, dia dah cancel out. So set over here has been cancelled out with 2. So just left with 13 plus 4x only. Okay, so sekarang kita expand yang belah kanan ni. Kiri. So this one awak akan dapat x plus 1 only. Okay, letak kurungan supaya tak nak confuse. And then for the second one, this one, so awak akan dapat plus x plus 1 multiply with 12 minus x. So there's a big set kat luar dia. Macam tu. Okay. And then kita punya third term, if this one multiply with this one, so you will get 12 minus x. Don't forget the third. And then multiplikan dengan x plus 1. Okay. And then finally, awak akan ada plus 12 minus x. Okay, macam tu. So equal to 13 plus 4x. Okay, so jom kita cuba simplifykan. Alright, so this one over here, x. This one ada negative x. So dia hilang, mati. Okay, cancel out. Okay, and then awak ada plus 1 over here. And then plus 12 over here, so you have plus 13. Okay, so awak akan ada 13, and then this whole thing over here, this one is exactly the same with this one. Okay, so awak ada satu benda tambah dengan satu benda, so now you will have dua benda. Okay, so awak akan ada 2 in bracket, x plus 1 12 minus x. Macam ni. Ya ampun. So equal to 13
plus 4x. Okay, macam ni. Alright. So, sekarang dia still ada set. Okay, so macam saya cakap tadi, idea kita sekarang kita nak hilangkan set. Okay, so macam mana kita nak hilangkan set? Kita kena squarekan both sides. Tapi before kita squarekan both sides, kita make sure set kita tu dia single. Dia berada seorang-seorang kat belah kiri. Dia tak ada kawan, dia tak ada pasangan. Okay, so apa yang awak perlu buat adalah this 13 over here, you transfer it to the right hand side. Okay, so dia akan jadi hilang lah. 13 minus 13, tak ada benda. Okay, so yang tinggal adalah this one. Just copy and paste it back. Okay, and then equal to 4x. Okay, dekat sini ada dua cara. Sama ada awak nak squarekan terus ataupun awak nak hilangkan dulu this 2 over here. Okay, saya nak hilangkan dulu. So, dia akan jadi tak boleh buka dia. Paste. Okay, saya hilangkan 2. So, kat sini dah tak ada 2. So, yang belah kanan 4 divided by 2 is 2x. Okay, sini. Alright, so sekarang barulah boleh squarekan. So, we square both sides. This one square, this one pun square. Okay, so yang belah kiri cuma akan tinggal apa yang ada di dalam. So, this one dah cancel out. Okay, so you will have x plus 1. 12 minus x equal to 4x square. Okay, yang ini jangan careless. This one jangan careless. So, dia kena darab dengan every term inside. Okay, alright. So, dia akan jadi yang belah kiri kita expand. So, you have 12x minus x square plus 12 minus x equal to 4x square. So, this one awak dah boleh solvekan sendiri. Okay, try buat sendiri. Okay, boleh ke? For set. Okay, so set ni senang saja. So, idea dia adalah awak kena hilangkan set tu. Okay. Tu je, nak hilangkan set, darabkan, square both sides. That's all. Okay. So, saya teruskan ke soalan nombor 3. Semua orang okey ke? Soalan 3. Soalan 3 ni sikit je. Okay, Miss. Okay. So, mari kita teruskan. Okay, so soalan nombor 3. Saya perasan ramai yang ada masalah yang berkaitan dengan base E. Ni, base E ni dengan ln. Ni pun sama juga lah. This one dia ada E kan. And then this one dia ada E dengan ln. Ramai macam ada masalah dengan E tu. Okay, so kita try tengok soalan B. Okay, so soalan B, we have E to the power of 2 ln x equal to 9. Okay, silakan sikit. Alright, so sekarang ni kita nak tinggalkan x sahaja sebagai kita punya subjek. Tapi bila kita tengok soalan kita, ada pengganggu-pengganggu yang tidak diingini. Okay, so kat sini awak ada E, kita tak nak E ni. 2 ni pun kita tak nak dia berada kat situ. Sebab kita nak, bukanlah kita tak nak dia berada dekat situ. Kita nak x sahaja dekat belah kiri. Tapi macam mana kita nak jadikan x sahaja dekat sebelah kiri? Okay, so kalau awak perasan, kita ada E dengan ln. E kat sini dengan ln. Okay, so kalau kita ada E and then ln, let's say x kan. So, dia boleh cancel out. 2 ni boleh cancel out and then dia akan jadi x. Okay, so contoh lain, if you have, let's say, base 5 and then you have to the power of log base 5x. Okay, so bila base yang sama, this one dengan this one is equal, so you can cancel them out and you just left with x only. Okay, so sama juga dekat sini. Kita nak applykan benda yang sama. Okay, tapi before kita boleh applykan benda ni, before we can apply this rule, kita kena pindahkan dulu 2 ni ke atas. Okay, so you will have E to the power of ln x square equal to 9.
Okay, and then now baru boleh cancel out this one. Okay, so our left hand side is equal to x square equal to 9. Okay, boleh ke? Alright, so bila kita ada square, kita punya hasil mestilah dua nilai. It must be two values. One positive and another one is negative. Okay, so bila kita square rootkan 9, kita akan dapat 3, but not just 3. It must be positive and also negative 3. Okay, boleh ke? Siapa yang Alan? Boleh. Boleh Okay. Miss. Alright, good. Okay, so untuk lon dan juga ini je yang awak perlu tahu. Okay, so kalau awak confused lagi, so you just remember ln is just another representation for log base E. Okay, so dia sama saja. Tapi kita biasanya tak tulis log base E. Kita biasanya tulis ln. Okay, kalau kita ada log base E, kita akan terus tulis sebagai ln sahaja. Tak perlu tulis log base E. Okay. So dia sama juga macam soalan this one. Soalan C ni pun sama je. Lebih kurang je. Okay, so awak ada kat situ base E. And then awak ada ln kat sini. Okay, ln is log base E. So awak boleh cancel out dia. Tapi before awak boleh cancel out kan, awak perlu pindahkan dulu X ni naik ke atas. Sama je lah dengan soalan B tu. Sebiji je. Nombor je berbeza. Okay, so yang tu try buat sendiri juga. Alright. So kita teruskan. Boleh ke saya teruskan lagi ni? Sikit je lagi. Boleh. Okay, Boleh, Miss. kalau tak sempat kita try bincang nanti bila kita nak buat. Okay. So, untuk soalan nombor 4, ada 3 tau soalan sebenarnya. Saya nak bincang. So, nombor 4 ada 4D, 4H and also 4E kot tak silap saya. Tengok sikit. Betul lah. DEH. Tapi sekarang ni saya rasa tempat satu je. So, saya pun nak hilang lagi. Okay, dah. Last one eh. Saya bincang H lah dulu. Okay. So, untuk log kan. Okay, so untuk H, H ni pun dia sama juga macam yang tadi. Soal nombor 3 tu. Okay. So, this one over here, you can try to simplify this expression. So, you have e to the power of negative 4 ln x. Okay. So, kita nak cancel out kan e dengan ln ni. Tapi masalahnya negative 4 ni kacau. So, kita bawa dia naik atas. Okay. So, dia akan jadi e to the power of ln x to the power of negative 4. Then only can you cancel out the e and also the ln. So, you will left with x to the power of negative 4. So, sekarang dah boleh solve kan ke belum? Does it seem simpler to you? Yes. Very much simpler kan? Yes. Okay. So, yang ni solvekan sendirilah. Okay. So, try solvekan sendiri. Awak akan dapat x kuasa 6, x to the power of negative 4 is equal to 2x plus 15. Ni dah jadi macam soalan kuadratik yang biasa. Cuma solvekan the left part je dulu. Okay. So, kejap So, yang ni awak solvekan sendiri, okay? Alright, so we go back to previous question. Soalan 4E dan juga 4D. Okay, kejap. Saya nak tanya, awak nak sambung bincang sekarang ataupun nak sambung bincang di kemudian hari Isnin? Sekejap.
Sebab nak habiskan juga 2.1. Kalau habiskan hari ni je. Miss, Habiskan? Boleh? Saya okey je. Boleh je? Okay. Okay, so sikit je. Alright, so kita dah ada record pun kan? Okay, so tak apa. Kalau let's say awak ada hal selepas ni, boleh je nak left dulu. Okay, siapa-siapa yang ada, kita boleh dengar sama-sama lah. Saya explain ni. Okay, yang tak ada tu, yang terpaksa pergi mana-mana tu, nanti awak tengok je balik recording kita, okay? Right, so for question D. Okay, so untuk soalan D, kalau awak tengok dia ada log, dia ada juga indices. Okay, so ada tak siapa-siapa ada idea? Apa first thing yang awak nak buat untuk solvekan dia? Panggil seorang lah. Muhammad Hairul Ikhwan. Yes. Yes, Miss. What's your idea? Kasih tukar log 2 jadi 2 kuasa X. Tukar apa? Okay, so maksudnya kita nak hilangkan log tu kan? We want to change it to index form, betul? Betul. Okay, so kita boleh guna teknik kacang. So, nak guna teknik kacang saya tadi. So, kita buat macam ni. Sorry. This one pergi, this one. Ting, ting, ting. Okay, dia nampak ke? Sekejap saya padam. Okay. Alright, so bila kita buat macam tu, so apa yang tinggal adalah 2 to the power of x plus 1 minus 32 set 2 equal to 2 to the power of x. Okay, so sekarang kita dah hilang log, kita dah tukar log tu kepada bentuk index. Okay, thank you Hairul. Alright, and then sekarang so kita ada dekat sini 2 to the power of x. Sini pun ada 2 to the power of x. Okay, tapi yang dekat belah kiri ni dia ada kawan. This one ada plus 1. Okay, so kita tak nak plus 1 tu, kita nak jadikan dia single sahaja to the power of x. So gunakan rules of indices, awak boleh pecahkan dia. So it will become 2 to the power of x multiply with 2 to the power of 1. So tak perlulah tulis 1 tu. Okay, so you will have 32 set 2 equal to 2x. Macam ni. Okay, and then we are going to use substitution. So we let m equal to 2 to the power of x. Okay, so awak akan dapat m times 2 minus 32 set 2 equal to m. Macam ni. Okay, so and then awak akan susun balik, permudahkan dia. So this one akan jadi 2m. Dan saya bawa yang ni ke sebelah kiri. So dia akan jadi minus m. And then minus 32 set 2 equal to 0. Okay. So 2m tolak m, awak akan dapat m. And then this one, saya nak bawa dia ke sebelah kanan, dia akan jadi tambah. So you will have m equal to 32 set 2. Okay, but remember, we don't want to find m, we want to find x. So substitute back m is equal to 2 to the power of x equal to 32 set 2. Okay, so kalau awak tengok sekarang, this one over here, awak ada base 2. Okay, so yang belah kanan pun, awak jadikan dia base 2 juga. Okay, so 32 adalah 2 kuasa berapa? 5. 5. Okay, so 2 to the power of 5 and then square root 2, dia adalah equal to 2 to the power of 1 over 2. Okay, so dia darabkan, alright. So when we have the same base and then dia adalah darab, so the power will become plus. Okay, so you will have 2 to the power of x and then 5 plus 1 over 2, 11 over 2.
So X is equal to 11 over 2. That's all. Boleh? Boleh. Boleh ni. Okay, good. Boleh. Okay. Alright, so settle for D. Alright, so the last one. Soalan paling akhir sekali. Okay, so this one. Number 4E. Okay, so number 4E, dia adalah soalan melibatkan log and then dia bagi awak condition dekat situ. X must be equal to 1. So, dia tak boleh. X must be greater than 1. Okay, so dia tak boleh 1 tapi dia boleh 1.1, 1.001 dan ke atas. Okay, so 1 dan ke bawah tak boleh lah sebagai jawapan awak. Okay, so let's say kalau awak ada X equal to 1. Boleh tak jadi jawapan awak? Tidak. No. So sebab dia tak termasuk, okay? Sebab X equal to 1 does not in X greater than 1. Okay, dia tak termasuk. Alright. Okay, so kita try jawab soalan ni. Okay, so kalau awak tengok kat situ dia ada base yang berbeza tau. So this one adalah 16. This one is 4. Okay, so first thing that we can do is we need to change the base. Okay, so awak kena samakan base dia. So biasanya kita akan ambil base yang kecil. Okay, so maksudnya dalam case ini awak akan tukarkan base 16 awak. This one over here, 16 ni menjadi base 4. Okay, alright. So kita tukarkan menjadi base 4. So macam nak tukarkan base? So just write base 4. Okay, so X akan berada di atas. And then 16 akan berada di bawah. Okay, so just write back base, log base 4. Macam tu. Okay, so equal to log base 4 X square. Macam ni. Okay, so this one you can simplify. This whole thing, you can simplify it. Okay, so you change 16 to 4 to the power of 2. So you have log 4x over log 4 square. Okay, equal to log 4x square. Just like that. Okay, and then this one, awak boleh cancel out kan dia. Tapi before cancel out kan, awak bawa dulu this 2 over here to the front. Okay, so bila bawa dia ke depan, dia akan jadi macam ni lah. Log 4x over 2. Okay, so terus je tulis. Boleh je terus tulis, no problem. So you have log 4x square. Okay, so sekarang awak ada log base 4x on both sides. Okay, and then dekat yang belah kanan ni, dia ada kuasa 2. So maksudnya dia akan jadi kuadratik. Okay, this one adalah kuasa 1. Okay, so apa awak boleh buat adalah untuk mudah, kita akan guna substitution. So you will let log base 4x equal to m. Balik. Sekejap kita kedudukan. Duduk sini, duduk sini. Oops, ni kan. Okay, macam tu. Okay, so awak akan ada m equal to, m over 2 equal to m square. Okay, and then saya nak hilangkan 2 ni, so saya darabkan everything with 2. So you have m minus, equal to 2m square. Okay, and then kita kumpulkan everything on the left hand side. So you have negative 2m square plus m equal to 0.
Okay, tapi saya tak nak saya punya kuasa 2 tu jadi negatif. So I don't want this negative. So what can I do is I multiply everything with negative 1. Okay, so I will get 2m square minus m equal to 0. Okay, and then kita akan factorizekan dia. Okay, so bila factorizekan, this one, awak tak perlu pun guna calculator. So, awak ada m dekat awak punya dua-dua term. So, this one over here ada m, this one over here ada m. So, just bring m out. Bring 1m out. So, you will left with 2m minus 1 equal to 0. Okay, just like that. Okay, sebab bila awak tekan calculator, awak akan dapat nilai x equal to 0 and also x equal to 1 over 2. Kadang-kadang ada student confused bila dia nampak x equal to 0 tu, dia jadi hilang. Dia jadi macam ni sahaja. Silaplah di situ. Okay, so kalau ada x equal to 0, maksudnya awak kena letak x sahaja. So dalam kes ni kita letak m sahaja. Okay. Right, so awak akan dapat m equal to 0. M equal to 1 over 2. Okay. And then again, this one kita tak nak m, kita nak x. So substitute back your log base 4x equal to 0. This one pun sama. Log base 4x equal to 1 over 2. Okay, so gunakan teknik kacang. Saya dah jawab guna teknik kacang, so kita apply je teknik kacang tu. Okay, so this one, dia akan jadi x equal to 4 to the power of 0 is equal to 1. Okay, so settle. And then yang belah kanan, guna teknik kacang lagi sekali. So you will have x equal to 4 to the power of 1 over 2. 4 to the power of 1 over 2 is equal to 4. So you will have 2 as your answer. Okay. Alright, so adakah dua-dua ni jawapan kita? Tidak. Tidak, okay. Kita tak ambil yang belah kiri ni. So we will not accept the x equal to 1. So this one kita tak ambil sebab, so kita buat reason kat sini. X equal to 1 is rejected. Because x kena greater than 1. So our final answer is x equal to 2. That's all. Okay, boleh faham ke example ni? Boleh. Alhamdulillah. Okay, so kiranya habislah kita punya discussion on tutorial 1.3 and also 2.1. Okay, tapi before tu, before saya nak tamatkan, ada tak apa-apa soalan berkaitan dua-dua tutorial ni? 1.3 and also 2.1 yang awak nak saya bincangkan lagi. Tapi bukan sekarang. Siapa-siapa je, okey je. Mana-mana soalan pun. Tak ada. Kalau yang soalan log tu mau recheck lagi ya? Ataupun tahu sudah yang bahwa kalau log tu tiap boleh negatif? Okay, so untuk log, okay, contoh tadi soalan log. Okay, so let's say lah for this one kan. So awak ada x equal to 11 over 2 and dia adalah log question. Okay, so di sana kalau bila awak nampak soalan tu, dia punya jawapan tu, dia adalah nilai yang akan jadi positif pada log. Contoh So contohlah awak ada x equal to 1 and then tak nak x equal to 2. Okay, so contohnya soalan awak tadi adalah log base 2 x. Okay, so ini dia memang okey lah sebab log base 2 tu dia ada nilai dia sendiri. Dia bukannya undefined. Okay, tapi let's say lah awak ada x equal to 7 contoh.
And then awak punya equation tadi dekat atas tu, dia adalah log base 3 contohnya 2 minus x. This one. Okay, so bila awak substitutekan semula x equal to 7 dekat dalam awak punya log, so dia akan jadi log, tak muat ni rasa. So dia akan jadi log 2 minus 7 is equal to log negative 5 kan. So this one is considered as undefined. So dia tak ada jawapan lah. X does not, kita tak accept x equal to 7 sebagai jawapan kita. Okay, so kalau case yang macam ini sahaja awak tulis. Boleh faham ke? So maksudnya kalau jawapan tu kita reject sahaja, baru awak akan tulis recheck tu. Boleh faham tak? Okay, Miss. Okay. Boleh. Okay, same. Boleh. Alright. So same goes to soalan yang ni. Soalan E ni tadi. Okay, so bila awak tengok sekali imbas x equal to 1 and also x equal to 2, bila awak substitutekan semula dia ke dalam, saya padam balik. So when you substitutekan balik di dalam ni and this one, dia tak ada masalah pun. Sebab dua-dua tu dikira. Okay, so okay je lah. So tak perlu pun untuk tulis recheck tu. Okay. Alright. Tapi untuk cert memang wajib untuk awak recheck. Sebab dia memang akan ada jawapan yang kita reject. Dia ada few cases sahaja yang dua-dua jawapan tu kita terima. Okay, but mostly one of the answer must be rejected sebab dia tak sama. Alright. Okay, ada soalan lain tak? Ada soalan lain? Tak ada? Okay, so saya kira sebagai tak adalah soalan Alright, so that's all for our class today. Thank you semua. Thank you, Miss.